Lang Sui merujuk kepada makhluk halus yang diklasifikasikan sebagai sejenis pontianak. Mereka dipercayai merupakan hantu seorang wanita yang meninggal apabila sedang melahirkan anak. Lang Sui boleh dikenal pasti dengan ciri-cirinya seperti mempunyai rambut hitam panjang yang mencecah ke buku lali dan mempunyai kuku yang panjang. Walaupun mirip dengan pontianak yang biasa, beza antara mereka ialah pontianak merupakan perempuan yang dibunuh ketika mengandung, bukan kerana melahirkan anak. Bismillahirrahmanirrahim. Lang Sui dipercayai menjelma sebagai perempuan yang cantik untuk menggoda lelaki dan membunuh mereka untuk menghisap darah mereka. Selain itu, ianya juga dipercayai yang Lang Sui gemar menculik kanak-kanak kecil yang berkeliaran di luar selepas waktu senja. Dikatakan, Lang Sui bermula apabila seorang perempuan yang cantik mati kerana terlalu terkejut apabila anaknya mati. Tidak lama kemudian, perempuan itu akan menepuk tangan dan bertukar rupa mirip dengan pontianak dengan kuku yang panjang. Pada tahun 2013, penduduk di Kampung Pasir Putih, Kelantan, Malaysia melaporkan menyaksikan kelibat-kelibat Lang Sui yang menakutkan penduduk kampung. Ianya juga merupakan sebuah mitos purba di mana ramai mempercayai jika memaku belakang leher Lang Sui menggunakan paku panjang, dia akan menjadi wanita yang cantik dan boleh dibuat isteri. Difahamkan ada sesetengah masyarakat percaya yang Lang Sui hanyalah kepercayaan kuno yang direka agar kanak-kanak tidak berkeliaran pada waktu malam. Ramai juga percaya yang mengatakan pernah melihat Lang Sui mungkin hanya ternampak kain yang berterbangan. Ianya juga penting untuk menguatkan iman dan mengetahui pengetahuan umum agama untuk mengelakkan daripada diganggu oleh makhluk halus yang ingin menyesatkan dan memesong akidah manusia.